Kopi Vosian, Izoiri Tasha Jonis Mijol, Mempadio Zudoi BTTV Soropiti. Warisan Plus meletakkan seramai 27 calon muka baru untuk bertanding dalam pilihan raya negeri PRN Sabah 26 September depan. Kesemua calon-calon tersebut diumumkan Presiden Warisan Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal dalam majlis pelancaran misi dan visi serta pengumuman calon warisan Plus hari ini. Pecahan keseluruhan kerusi Warisan Plus ialah warisan sebanyak 46 kerusi, DAP 7 kerusi dan APKO 12 kerusi. Datuk Seri Muhammad Syafiee turut mengumumkan DAP dan Amanah akan menggunakan logo warisan dalam PRN Sabah. APKO bagaimanapun akan menggunakan logo sendiri pada 12 September depan memandangkan statusnya sebagai parti tempatan. Sementara itu, Parti Keadilan Rakyat PKR Sabah merupakan satu-satunya parti yang masih belum menentukan calon setakat ini. Dalam perbincangan sebelum ini, PKR Sabah diberikan kuota tujuh kerusi. Dalam sidang medianya selepas itu, Ketua Menteri berkata warisan PLAS menampilkan barisan calon terbaik untuk diangkat sebagai wakil rakyat dalam PRN Sabah. Seterusnya memimpin hala tujuh negeri ke arah masa depan yang lebih baik termasuk menuntut hak-hak negeri ini. Dibarisi gandingan calon muda dan muka lama berpendidikan dan berpengalaman luas Warisan Plus menawarkan pilihan terbaik kepada rakyat Sabah untuk memastikan Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie bin Haji Abdal kekal memerintah dengan saf terbaik. Ketua Menteri berkata barisan calon itu akan memberi kemenangan kepada Warisan Plus kerana membuktikan komitmen pemimpin tertinggi untuk mengetengahkan muka-muka baharu. Ini merupakan barisan calon-calon yang kita ketengahkan untuk memastikan supaya kejayaan kita untuk berhadapan dengan pilihan raya ini akan dapat kita capai sebaik mungkin. Dan ada yang menyatakan bahawa dia ni new faces yang ada. Dan ada yang menyatakan mereka yang gandingan muka baru dengan muka yang lama. Ya? sedikit sebanyak untuk membolehkan supaya yang baru itu dapat melihat bagaimana kerja yang dilakukan ya, oleh orang-orang yang terdahulu daripada mereka. Tapi ini merupakan salah satu daripada langkah yang kita nak nyatakan bahawa ini antara pembabitan anak-anak muda dalam gelanggang politik pada kali ini amat ketara jumlahnya. Ya sama ada ianya daripada Mira Mirawati ya, juga ada penyertaan mereka. Dan begitu juga saya harap langkah-langkah yang kita lakukan ini persediaan ya untuk pastikan bahawa kejayaan akan dapat kita nikmati pada 26 hari bulan ya yang akan datang. Beliau berkata demikian dalam sidang akbar selepas majlis pelancaran visi dan misi warisan PLUS dan pengumuman calon warisan PLUS PRN Sabah 2020. PRN Sabah menyaksikan DAP dan Amanah akan menggunakan logo warisan manakala APCO pula akan menggunakan logo sendiri kerana statusnya sebagai parti tempatan. Sebanyak 66 calon diumumkan Ketua Menteri iaitu 46 untuk warisan, 1 kerusi untuk Amanah, 7 kerusi DAP manakala 12 kerusi lagi milik APCO. Sementara itu 7 lagi kerusi menjadi milik PKR. Warisan Plus melancarkan misi dan visi dalam bidang politik, ekonomi, sosial, pendidikan dan kesihatan bagi membangunkan Sabah selaras dengan aspirasi setiap Sabahan dalam tempoh lima tahun akan datang. Misi dan visi ini telah digubal setelah mengambil kira kelembapan ekonomi dunia, bencana alam dan COVID-19 yang dijangka akan berakhir sehingga akhir tahun hadapan. Ia menggambarkan keprihatinan Warisan Plus pendengar keluhan dan pendapat rakyat Sabah dalam pelbagai isu yang dipangkitkan. Warisan Plus akan meneruskan agenda yang terkandung dalam manifesto pilihan raya umum PRU ke-14 lalu selain memperkenalkan beberapa penambahbaikan. Antara misi dan visi itu adalah bagi penubuhan sebuah agensi kerajaan negeri untuk meneruskan agenda perjanjian Malaysia 1963, MA63 berikutan kejayaan Warisan Plus menyelesaikan 17 daripada 21 perkara dalam MA63. Ini kerana Warisan Plus melihat MA63 sebagai ejen penyatuan rakyat Sabah yang efektif kerana ianya milik semua rakyat Sabah. Warisan Plus juga akan meneruskan reformasi tanah menerusi pewartaan dan pemberian lebih banyak hak milik tanah kepada rakyat Sabah yang tidak mempunyai tanah dan layak. Warisan Plus akan meneruskan kerjasama sedia ada dengan agensi-agensi persekutuan seperti Polis Diraja Malaysia PDRM, RELA dan Imigresen dalam memperhebatkan usaha pengusiran keluar pendatang asing tanpa izin PATI di Sabah melalui pelbagai jenis operasi seperti Opnya dan Op Persepadu. Dalam sistem pentadbiran kerajaan negeri Sabah, Warisan Plus akan memperkenalkan sistem integriti, setia dan merit dan kita komited untuk memberi peluang kepada pegawai-pegawai yang jujur, bersemangat dan berkebolehan dalam usaha memacu Sabah menuju ke arah perindustrian. Penglibatan komunita dalam perjawatan tinggi kerajaan negeri Sabah juga akan ditambah dari masa ke semasa, terutamanya dalam bahagian pengurusan. Terus diperkenalkan sistem kad laporan ADUN yang pertama di Malaysia di mana segala peruntukan ADUN yang dibelanjakan akan direkodkan dan dipamerkan setiap 6 bulan sekali untuk pemeriksaan rakyat Sabah. Warisan Plus juga akan memperkenalkan meet the people session atau sesi berjumpa dengan rakyat sebulan sekali. Ia bagi membolehkan ADUN dan pengawal-pengawal kerajaan bertemu dengan penduduk kampung untuk berbincang mengenai sebarang permasalahan yang timbul seperti banjir, pati jenayah dan sebagainya. Warisan Plus akan memperbaiki sistem pengangkutan di negeri ini secara berperingkat termasuk yang menghubungkan pekan dan kampung agar lebih selesa dan selamat. Dalam bidang pendidikan Warisan Plus akan memperkenalkan program sekolah anak angkat dalam kalangan syarikat-syarikat korporat dan swasta agar mereka turut sama membantu memperbaiki keadaan sekolah-sekolah yang daif di negeri ini. Warisan Plus juga akan memperkenalkan sistem kuota biasiswa ADUN yang pertama di Malaysia ia membolehkan pelajar-pelajar cemerlang terutamanya di luar bandar yang gagal mendapatkan biasiswa secara permohonan biasa mendapat peluang kedua. Dalam aspek kesihatan, warisan Plus akan memastikan rakyat Sabah terus mendapat perkhidmatan kesihatan yang terbaik. Peruntukan yang lebih besar akan disalurkan untuk menaik taraf perkhidmatan kesihatan di seluruh negeri di samping memastikan lebih ramai doktor pakar akan berkhidmat di kawasan pedalaman Sabah. Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO menampilkan 10 muka baharu daripada 12 calon parti itu dalam PRN Sabah ke-16. Presiden APKO Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri DUN N15 Kulu. Dua naib Presiden APKO Datuk Iwan Benedik kekal bertanding di N11 Kedamaian manakala Datuk Dr. Lukas Umbul di N43 Kemabung. Turut dicalonkan setiap usaha agung APKO Nelson W. Angang di N33 Kuala Penyu dan pendahari Agung Datuk Dr. Laurentius Nayan Ambu di N39 Tambunan. Sementara itu, timbalan setiap usaha agung APKO Georgina L. George bertanding di N38 Paginatan dan Ketua Pemuda Felix Joseph Sang di N47 Telupit. Tujuh dipilih sebagai calon adalah Jun Sim Rumunzing N2 Bengkokah, Padis Majingking N7 Tandek, Albert Aguir N46 Nabawan, Dennis Twining Rantau N49 Labuk dan Benson Ingang N57 Kuamut. Daripada jumlah 12 kerusi yang ditandingi, UPKO memperoleh 2 daripada 13 kerusi DUN baharu iaitu Bengkokah dan Telupit. Pada PRU 14 lalu UPKO menang 4 kerusi DUN iaitu Kadamayan, Kuala Penyu, Paginatan dan Sugut. APCO juga mempunyai seorang adun dilantik. Parti Keadilan Rakyat PKR kekal dengan tujuh kerusi Dewan Undangan Negeri DUN selepas warisan PAS mengumumkan calon bagi kesemua 66 kerusi lain. Presiden Warisan Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdal berkata jumlah kerusi itu adalah yang telah dirundingkan sebelum ini dan berdasarkan kepada sokongan yang diterima parti berkenaan katanya PKR perlu membuat keputusan tepat selepas semalam PKR Pusat mengumumkan mahu bertanding sebanyak 14 kerusi. Well, I leave it to them. I'm not going to force them. When they are going to announce yeah, the candidate that they are supposed to announce, it's their party. They are also using their own logo. So I think it is important for them to just make announcement before uh, the nomination date yang ada. Well, I do hope that they uphold the apa na, kerjasama yang ada. Pasal kita, APKO, tidak bertanding di banyak negeri di Semenanjung. Kita tidak bertanding di Sarawak, kita tidak bertanding di Perlis, di Kedah, di Selangor. Ya. Jadi mereka bertanding semuanya di situ. Jumlah kursi mereka cukup ramai. Tapi sekurang-kurangnya kehadiran mereka bukan hanya berbentuk jadi calon ya, yang kita nak agih-agihkan. Beliau berkata peranan PKR di Sabah memang diiktiraf dalam kerajaan apabila mereka turut diberikan jawatan-jawatan penting dalam pentadbiran. Kita bagi daulatkan, contohnya macam PKR, kita bagi mereka sebagai penjawat jawatan yang tinggi. Ya, walaupun DAP banyak kursi yang ada, tapi kita bagi jawatan tinggi timbalan ketua menteri. Walaupun jumlahnya sikit, ya, tapi ini kerjasama yang kita lakukan dengan parti-parti komponen. Ini. Terdahulu hari ini, Mama Syafi mengumumkan calon warisan plus iaitu 46 kerusi untuk warisan di EP7, APKO 12 dan AMANA 1 kerusi. Sementara itu lewat petang tadi, pengerusi PKR Sabah Datuk Kristina Liu bersama Majlis Kepimpinan Negeri MPN telah mencapai kata sepakat dengan rakan sekutunya Parti Warisan Sabah untuk bertanding tujuh kerusi pada PRN Sabah 26 September ini. Tujuh kerusi dun itu ialah Matunggong, Tempasuk, Tamparuli, Inanam, Api-Api, Kelias dan Sok. Keputusan itu disahkan oleh Presiden PKR dan Setiausaha Agung Parti yang menyokong keputusan pemimpin tempatan demi kepentingan terbaik Sabah. Dalam satu kenyataan, Kristina Gembira dapat bekerjasama dengan warisan DAP, APCO dan Amana dalam memastikan warisan PLUS kekal sebagai unit yang strategik, stabil dan padu dalam mempertahankan kehendak serta mandat rakyat sambil menjelaskan parti itu berpegang teguh kepada kepercayaan dan kerjasama yang sedia ada dalam semua komponen parti ini Christina berkata PKR akan terus menyokong kepimpinan Datuk Si Muhammad Shafie. Seramai 680 pegawai dan anggota Polis Diraja Malaysia ditugaskan mengawal keselamatan di daerah Tawau menjelang pilihan raya negeri 26 September ini. Ketua Polis Daerah Tawau Assistant Commissioner Peter Umbuas berkata, untuk tujuan itu pihaknya tidak ketinggalan membuat persiapan rapi. Saya menyeru kepada semua uh, masyarakat di Tawau ini be bekerjasama dengan pasukan keselamatan dalam menjay menjayakan uh, PRN yang akan datang dan saya menyuruh juga semua berkempen secara gentleman Ya, jangan membuat provokasi terhadap mana-mana kumpulan, terhadap mana-mana parti, terhadap mana-mana kaum, bangsa dan agama. Beliau berkata demikian kepada media selepas menyaksikan latihan menyuraikan penunjuk perasaan oleh 110 pegawai dan anggota dari Ibu Pejabat Polis Tawau dan Batalion 14 Pasukan Gerakan Am Tawau siang tadi. Tambah pita pihaknya akan memantau kawasan yang akan menjadi tumpuan orang ramai berkumpul ketika PRN bagi tujuan pematuhan prosedur operasi standard. Proses pengusiran pendatang tanpa izin parti diteruskan. Di Tawau, 266 parti warga Indonesia diusir pulang dari Terminal Feri Tawau Kenunukan, Indonesia. Pengarah Majlis Keselamatan Negara MKN Sabah Sharifah Siti Saleha Habib Yusuf berkata program pengusiran siri ke-26 ini menjadikan jumlah keseluruhan parti yang diantar pulang sepanjang tahun ini seramai 6,421 orang. Jumlah itu termasuk 221 parti warga Pakistan, China, Vietnam, Hong Kong, Korea Selatan dan lain-lain yang diusir menurusi pengangkutan udara oleh Jabatan Imigresen Malaysia. Tambah Sharifah seperti program pengusiran sebelum ini semua tahanan akan menjalani ujian saringan COVID-19 sebelum diusir selain penjagaan kebersihan sepanjang proses berkenaan. Ketua dan Misomotokovago